Selepas saya persilakan Yang Rahmat, Pengkalan Cepa. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada Tuan Yudi Pertua. Saya mulakan dengan ayat Quran. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin ulaika lahumul amn. Mereka yang beriman dan tidak mencampuri iman dengan kezaliman, mereka itulah yang beroleh keamanan. Tuan di Pertua, saya menjunjung kasih atas titah Duli Yang Maha Mulia yang di Pertuan Agong yang mengingatkan Dewan ini bahawa perpaduan nasional, keadilan sosial dan tadbir urus berintegriti adalah asas kelangsungan negara. Titah ini seharusnya kita terjemahkan sebagai komitmen dasar, bukan sekadar retorik politik dalam perbahasan ini saya ingin mengemukakan gagasan yang disebut sebagai national reconciliation ataupun dalam bahasa Arab disebut sebagai musalahah al-wataniyah. Sebagaimana ketua pembangkang Larut telah pun mengemukakan satu gagasan wahdah wataniyah iaitu perpaduan nasional. Namun perpaduan nasional ini tidak lahir daripada arahan tetapi daripada keadilan yang dirasai Hak yang dipulangkan Inilah inti kepada maqasid syariah Sebagaimana dihuraikan oleh para sarjana Islam Terutamanya Syekh Alal al alfasi Dalam kitabnya Maqasid Syariatil Islamiyah Wa Makarimuha Beliau berkata Inna maqasid syariat Inna maqasid syari siasat syariah Hiya iqamatil adl waqta'ul huquq wa tadbiru shu'unur ra'iyah bima yuhaqqiqul maslahah. Yang pertama kata beliau keadilan dalam maqasid bukan terhad kepada undang-undang di atas kertas tetapi merangkumi keadilan sosial, keadilan antara wilayah dan keadilan peluang. Keadilan bermaksud tiada yang dianak-emaskan, tiada yang dianak-tirikan, tiada yang dipinggirkan kerana kedudukan atau penderian politik. Keadilan yang terpilih akan melahirkan ketakutan Keadilan yang menyeluruh Melahirkan kepercayaan Dan tanpa kepercayaan Perpaduan tidak akan bertahan Yang kedua Iqtahul hukuk Memberi hak kepada yang berhak Hak rakyat bukan sekadar hak bersuara Atau hak memilih Tetapi hak menikmati kekayaan negara secara adil Hasil negara sama ada melalui pembangunan infrastruktur, pendidikan, kesihatan atau kebajikan adalah milik seluruh rakyat. Dari sudut makasih menafikan hak ini atas sebab politik adalah satu kezaliman struktural. Hak wilayah dan komuniti untuk menerima pembangunan yang saksama mesti dilihat sebagai hak rakyat bukan sebuah konsesi kuasa. Yang ketiga tadbirus syu'unur ra'iyah bil maslahah. Di sinilah mentadbir urusan rakyat berdasarkan kepada masalah kerajaan teruji dengan perkara ini masalah bermaksud keputusan dibuat atas keperluan sebenar rakyat bukan kerana kepentingan politik kepartian agihan kekayaan antara wilayah peruntukan kepada ahli-ahli parlimen dan wakil-wakil rakyat pembangkang mestilah setara dan keutamaan pembangunan mestilah berpaksikan kepada keperluan kemiskinan relatif dan impak sosial bukan siapa yang menyokong atau menentang. Pentadbiran yang berasaskan maslahah akan menyatukan. Pentadbiran yang berasaskan kepentingan politik akan memecah belahkan. Tuan yang dipertua dalam kerangka wahdah nasional telah diingatkan bahawa perpaduan tidak akan bermakna jika keadilan dikompromi. Peringatan yang disuarakan oleh Tuan Guru Parlimen Marang juga wajar direnungi Jangan jadikan kuasa ini benteng perlindungan sehingga institusi kerajaan dilihat sebagai tempat berlindung daripada pertanggungjawaban hukum apabila keadilan dilihat selektif kerajaan akan menarik individu yang mencari perlindungan bukan individu yang mahu membina negara ke dalam kerajaan dalam bahasa yang lebih halus pentadbiran akan sarat dengan beban bukan nilai dengan liability bukannya integriti sebuah kerajaan boleh bertahan makmur dan dikenang kerana kebijaksanaan memanipulasi bukan kerana bijak memanipulasi kuasa tetapi kerana kesetiaannya kepada prinsip. Sejarah menunjukkan kerajaan yang menegakkan keadilan memulangkan hak dan mentadbir berasaskan masalah akan menerima keberkatan, keyakinan rakyat, kestabilan jangka panjang dan legasi yang baik. Sebaliknya kerajaan yang melanggar prinsip-prinsip ini mungkin kelihatan kuat pada hari ini tetapi rapuh pada esok harinya. Tuan di saya ingin menyentuh juga sebagaimana yang dititahkan oleh yang di Pertuan Agung. Baginda telah menyentuh berhubung soal keselamatan dan ancaman luar negara. Wajar bagi memastikan keharmonian antara kaum dan kedaulatan negara sentiasa terpelihara. Baru-baru ini kita dikejutkan dengan satu pendedahan oleh seorang penyelidik bebas melalui bukunya berjudul Bayang Moon di Bumi Malaysia. Mengenai sebuah gerakan kultus sesat dikenali sebagai Unification Church dari Korea Selatan. Gerakan kultus ini dikatakan aktif berdakwah dengan berselindung di sebalik nama pertubuhan-pertubuhan bukan kerajaan dan program-program bertemakan keamanan global, kepimpinan kekeluargaan dan juga pendidikan. Ada beberapa saksi pelajar Muslim dari negara Malaysia juga menyedari mereka didakwah dan merasa tertipu dalam program kumpulan ini ketika dibawa ke Korea Selatan. Dalam pendedahan tersebut beberapa nama pimpinan besar negara kita juga dikaitkan turut dikatakan terlibat dalam banyak program dengan wakil mereka dari Korea Selatan. Yang berhormat Menteri KDN pada 7 Januari lalu ketika menjawab soalan wartawan mengatakan bahawa isu ini masih dalam siasatan. Saya ingin bertanya apakah hasil siasatan gerakan ini dan apakah tindakan selanjutnya kerajaan? Kita dipahamkan bahawa negara seperti Singapura telah lama mengharamkan gerakan ini. Dan semua afiliasinya sejak tahun 1982 lagi. Pada masa ini juga Korea Selatan telah menangkap pemimpin tertinggi gerakan ini. Dan sedang disiasat atas dakwaan jenayah berkaitan rasuah politik dan penyalahgunaan dana organisasi agama. Malah Presiden dan Perdana Menteri Korea Selatan menyokong untuk mengharamkan kultus ini. Manakala di Jepun pula telah mendapat perintah mahkamah untuk membubarkan gerakan ini di sana. Jadi apakah tindakan tuntas kerajaan? Kita tidak boleh memandang enteng perkara ini kerana ia melibatkan menginstitusikan gerakan ini dalam kerangka pentadbiran negara kita adalah sebuah kebahayaan. Tuan Di Pertua, saya juga ingin menyentuh tentang isu yang berkaitan dengan tabung haji. Saya ingin menarik perhatian Dewan Yang Mulia ini bahawa Keputusan Tabung Haji berkaitan kenaikan nilai ambang minimum simpanan untuk melayakkan seseorang menerima tawaran menunaikan haji. Isu ini kelihatan teknikal tetapi implikasinya sangat besar kepada keadilan sosial dan falsafah penubuhan Tabung Haji itu sendiri. Pertama, jangan menjadikan prasyarat 15000 simpanan minimum untuk dapat menerima tawaran haji. Ini adalah satu pendekatan yang terlalu keras dan tidak lunak kepada realiti kehidupan majoriti rakyat khususnya golongan B40. Kita perlu faham satu perkara penting penolakan tawaran haji oleh sebahagian jemaah bukan semata-mata kerana mereka tidak mampu. Tetapi kerana simpanan mereka tidak semuanya berada dalam tabung haji. Ada yang menyimpan dalam koperasi, dalam ESB, dalam akaun keluarga, emas atau aset kewangan lain. Maka menghukum mereka dengan tidak memberi tawaran hanya kerana baki tabung haji tidak mencecah angka 15 15000 adalah tidak adil dan terlalu sempit dari sudut penilaian kemampuan sebenar. Yang kedua pendekatan yang lebih mesra dan berperi kemanusiaan ialah memberi surat tawaran lebih awal terutamanya kepada golongan B40 dan warga emas dan menetapkan satu tempoh munasabah tarikh akhir untuk mereka melengkapkan baki simpanan sehingga jumlah 15000. Ini bukan sahaja mendidik tetapi juga memberi ruang perancangan dan ruang usaha Jangan kita terbalikkan logik sepatutnya tawaran haji membuka pintu persiapan bukan persiapan menjadi penghalang kepada tawaran. Saya ingin mengingatkan dewan ini bahawa tentang bahaya berfikir yang terlalu berasaskan angka dan kemampuan tunai semata-mata. Jika hari ini nilai ambang untuk menerima tawaran haji dinaikkan tanpa empati, saya bimbang satu hari nanti nilai ambang untuk sekadar mendapat nombor giliran haji juga akan dinaikkan. Hari ini 1,300 sudah cukup untuk mendaftar haji. Tak dapat nombor. Walaupun selepas 175 tahun. Esok akan logik yang sama digunakan. Mungkin angka ini dianggap tidak lagi realistik. Ini satu gelinciran dasar yang berbahaya. Kerana ia bukan menukar ibadah haji secara berperingkat menjadi seolah-olah pakej. Menukar ibadah haji secara berperingkat menjadi seolah-olah pakej eksklusif untuk golongan berada. Sedangkan tabung haji ditubuhkan untuk membela rakyat marhain. Akhirnya, Tuan Di Pertua tabung haji bukan sekadar institusi kewangan. Tetapi institusi amanah umat ter kejayaannya bukan hanya diukur. Melalui kecekapan pengurusan dan angka pulangan. Tetapi melalui keadilan akses kepekaan sosial dan juga roh kebajikan. Tuan Di Pertua, saya juga ingin membangkitkan isu yang berkaitan dengan LGBT yang banyak diperkatakan muta akhir ini. Walaupun kenyataan daripada Menteri Agama yang baru menyatakan bahawa di antaranya tekanan tempat kerja, faktor yang menyumbang kepada penglibatan mereka dengan LGBT walaupun fakta itu masih boleh diperdebatkan. Namun saya tidak nak pergi ke situ, saya nak mencadangkan bagi mengukuhkan supaya pencegahan dan juga pelaksanaan enforcement maka beberapa pindaan kepada undang-undang yang sedia ada perlu dipinda saya mencadangkan 377A 377B dipinda dengan memasukkan section 37A dan 377B dipinda dengan memasukkan elemen niat sebagai unsur teras kesalahan selaras dengan prinsip undang-undang jenayah syariah Ahmadin seperti intent based liability dengan pindaan ini perbuatan memasuki atau berada pada premis secara nyata direka dan dioperasikan untuk tujuan aktiviti seksual sejenis boleh diambil kira sebagai niat bukti tanpa perlu menunggu berlakunya pelakon fizikal yang sempurna itu satu dua perkara yang saya ingin sebut dan akhirnya saya nak bertanya kepada kerajaan Apakah kerajaan tidak ada kesungguhan untuk menangani isu LGBT ini yang melaksanakan mewujudkan komiti rentas kementerian bagi melaksanakan kempen anti LGBT ini dalam media, membangkitkan kesedaran masuk ke dalam silibus pendidikan di sekolah-sekolah supaya masyarakat sedar bahawa pelakuan ini adalah pelakuan yang tidak bermoral dan tidak berakhlak serta bercanggah dengan hukum agama. Sekian terima kasih. Terima kasih yang berhormat pengkalan cepat.